Dan kalau tuan-tuan tanya apa adab yang ketiga daripada Al-Fatihah tadi. Cuba tuan-tuan tengok. Ayat yang ke tujuh tadi. Siratal ladhina an'amta alaihim. Jalan golongan yang engkau telah memberi nikmat kepada mereka. Tuan-tuan nampak tak perkataan an'amta. Ta di hujung tu adalah kata ganti nama diri. Merujuk kepada Allah. Iaitu domir anta kan kita belajar dhamir ada 14 tuan-tuan huwa huma hum hiya huma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana ana nahnu hadirin dah hadir Jadi anta ni anama anta iaitu kalau anama anta jadi susah maka kita rapatkan dan gabungkan siratal ladzina an'amta memberi nikmat ni tuan-tuan positif ke negatif memberi nikmat positif jadi yang positif tu sebab itu kita sandarkan kepada Allah. Iaitu yang baik kita sandarkan kepada Allah. Sambungan ayat apa dia? Ghairil maghdubi alaihim. Bukan jalan golongan yang engkau murkai. Tapi kenapa tak ada ta? Kenapa tak ada sedangkan dalam terjemahan bukan jalan golongan yang kau murkai. Mana pergi ta tu? Anta tu. Kenapa kita tak kata siratal ladzina an'amta alaihim Ghairil ladhina ghadibta alaihim. Bukan golongan yang engkau murkai. Sepatutnya sebut. Ghairil ladhina ghadibta alaihim. Bukan golongan yang kamu murka. Kenapa tak ada sebut ghadibta? Kenapa Allah kata ghairil maghdub? Tak ada disebut. Anta tak ada. Anta tu tak ada dalam ayat tu. Ghairil maghdub. Bukan golongan yang dimurkai. Oleh siapa? Oleh Allah. Waladhalin. Bukan juga jalan golongan yang sesat. Jadi di mana akhlak ada adabnya begini kalau kita nak bicara tentang Allah segala kebaikan kita sandarkan kepada Allah manakala satu keburukan pun kita tidak nisbah kepada Allah dan saya kata kepada tuan-tuan murka sesat yang ni positif ke negatif tuan-tuan yang ni negatif yang ni yang tidak baik sebab itu ia tidak ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala walaupun kita tahu hakikatnya Allah yang murka Hakikatnya yang sesat tu hadirin dan hadirat adalah mereka. Jadi kita katakan adab itu kita kena praktikkan. Jangan nisbah keburukan kepada Allah. Jangan nisbah keburukan kepada Allah. Sebaliknya kita katakan dengan bahasa-bahasa yang berlapik macam Nabi Ibrahim. Dia kata wa idza maridtu fahuwa yashfin. Apabila aku sakit, dialah yang bagi kesembuhan. Siapa yang bagi sakit? Allah yang bagi sakit. Tapi Nabi Ibrahim dia tak sebut pun apabila engkau memberi aku sakit. Nah, dia tak kata begitu. Tetapi apabila aku sakit, dialah Tuhan yang memberikan syifa, iaitu memberikan kesembuhan. Jadi berbalik kita kepada tadi, salah satu seni untuk kita mendapat doa yang mustajab, do mulakan doa dengan puji Allah. sekurang kurang puji Allah ni, kita sebut bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itulah dia. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sebahagian dia tambah lagi. Hamdai yuafi ni'amahu wa yukafi umazidah. Contoh. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Contohnya. Jadi semua ini tiada masalah tuan-tuan. Terpulang kepada kita yang saya sebut tadi yang pendek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Itu pendek ya. Mudah kita nak praktikkan. Dan kalau tuan-tuan dapati imam-imam kalau membaca selepas salat doa. Kan mereka mulakan dengan sebegitu ayatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Kenapa? Kerana itulah dianya petunjuk. Adab dalam berdoa adalah dengan mulakan doa dengan pujian kepada Allah. Seterusnya tuan-tuan, ada tak lagi sandaran dalil yang menunjukkan kalau kita nak berdoa ni, kita dahulukan doa dengan memuji Allah. Saya kata ada.